Kaedah invoice elektronik e-invoice diperhebat mulai tahun depan. Langkah itu bagi memastikan tiada mana-mana pihak culas dalam pembayaran cukai. Jelas timbalan Menteri Kewangan Datuk Seri Ahmad Maslan, alternatif itu juga bagi menggalak perkembangan ekonomi negara menerusi perniagaan yang telus. Jadi e-invoicing ini menyebabkan telus sebagaimana sistem GST juga. Jadi kita ingin perhebatkan e-invoicing itu bermula tahun ini dan tahun depan. Jadi ini satu kaedah yang penting yang saya kira cuba pihak media selidiki lebih tentang invoice elektronik ini. Jadi ini telah diputuskan oleh kerajaan sebenarnya untuk kita memperhebatkan kaedah invoice elektronik bagi memastikan ketelusan maklumat perniagaan. Dan apabila maklumat itu telus, pelarian cukai boleh dielakkan. Beliau berkata demikian dalam majlis pelancaran e-counter dan perasmian piagam pelanggan Lembaga Pembiayaan Perumahan Sektor Awam LPPSA.